Beralih ke perkembangan sukan, pemain import baharu Selangor FC Richmond Boakye tidak sabar untuk bertemu dengan kelab Johor Darul Takzim JDT dalam saingan Liga Super. Boakye yang menyaksikan pasukan Derek Giants tewas 0-4 kepada JDT dalam saingan separuh akhir Piala FA percaya pasukannya hanya melakukan kesalahan kecil ketika tewas kepada Harimau Selatan. Because I was watching the game and we just made one or two mistakes and the second half we were playing with them very good. So I think there was something small that made them beat us. I like to play against teams like this because that's when you score and you beat them, you go home, you feel really, really good. Hasrat Boakye mungkin tercapai bulan ini selepas Selangor dijadual bertemu JDT pada 29 Julai di Stadium Sultan Ibrahim, Johor Bahru.